Inje semut siapa sakit naik atas. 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 Hari merdeka nak melambut tirai sebagai penutup hari pahlawan. Janganlah kita lupa jasa pahlawan yang berkorban oi oi untuk negara. Sayangi Malaysia, tema merdeka di penghuni. Mari kita merayakan. Semoga kita terus berjuang bagi berkorban oi oi demi keamanan. Semangat cinta kepada negara harus dipupuk di kalangan kita bagi memupuk semangat cinta seperti mana oi oi selamat tuntutan. Janganlah kita cari perbalahan bagi mengelak punca pergaduhan, kerana kita satu Malaysia. Marilah kita oi oi sayangi Malaysia.